Zaman-zaman PKP ni, memang Syima duduk rumah, layan Maxis TV je lah. Korang pernah dengar tak Maxis TV ni? Ini dia, top 5 yang Syima rekomenkan untuk korang. Parasite dekat View ni memang best sangat. Patutlah boleh menang Oscar. Bukan tu je, ada juga River Where the Moon Rises. Ni pun K-drama yang baru dekat View. Ha, kalau nak drama yang stress sikit, Syima akan layan The World of the Married dekat Dimsum pula. Lepas tu, nak lepak-lepak ke, nak cheer ke, boleh layan 29 Februari dengan Abang Long Fadil. Banyak sangat movie dan drama yang ada dekat Maxis TV ni. Ha, dah duduk rumah ni, memang Syima boleh hadap Maxis TV ni berjam-jam lah. Dekat Maxis TV ni, korang boleh subscribe 5 platform terus tau. Ada Mubi, iFlix, Vio, iQIYI dan Dimsum. Ha, best kan macam ni? Okey, korang kena tengok Maxis TV sekarang juga sebab dia ada free 1 bulan tau. Korang try puas-puas. Yelah, sebab free kan? Okey, senang cerita, korang klik je dekat bio Syima. Lepas tu, korang tengok Maxis TV. Syima confirm korang akan puas hati. Okey, jom cepat!